Phrungnam, Thamsathai, Yangi Kalpa, Midina, Shillong Teer Solution A.chik Channel Na. Dali de te. Kogruk chet. Dadi chisha. Adagani kogruk tam. Dali hoste. Eat en. Eat en. One. Eat ni belu. Three. One value is 6. Ending. Seven and two ending. Mijal hit number dunga ne. Hit number dunga. Mijal bunga ne. Hit number lo 89 eta. 89. Ada hit number ko 89 ko lagbaran ni mak negin ya kat dunga. House tu dung nama jadi. House tu ending dunga. Four ni value 9. Jukana. Hast ni kan dia kalau sekarang dia kena agak berbeza dalam dalam video ni pasal. 36, 63 nak kita kalau ni boh, 81, 82 nak kita kalau boh, 61, 16 nak kita kalau boh, 83, 36 nak kita kalau ni mana? Nah, so ni idea apa? Thailand milih nak kita kalau milih nanti kita kalau ni boh, 31, 32 nak kita kalau boh, 86, 60 nak kita kalau ni boh ni. Nah, so ni idea apa? Thailand milih nak kita kalau ni boh, milih nanti kita kalau ni boh. Ending nak pun nak sumpah direct khas untuk kita kelamgen 27, 72 tu kita ni boh 62, 12, 32, 82 tu kita boh 67, 17, 37, 87 tu kita ni boh nak sumpah India apa terus milik kita ni boh milik jadi kita ni milik kita ni boh utah utah nak cinta hit number ni pas kena hit number ni pas kena agak tak mandi channel ku ni kan cuma deh channel ku subscribe kena gua lah be ada like share komen Jangan kau lembut. Video kau buat ni jangan jangan tu. Komen kat bawah. 47, 11, 74, 92, 34, 91 ne? 91, 91. Asalnya India buat hat milik kalibun milik nanti kalau mana, kalau nak sebarang house ending tarik kalibun, kita hit nombor ni kalibun boleh terbuka. Asalnya India buat hat milik kalibun milik nanti kalau mana, pasukan dari sekian kalibun mana, pasukan dari sekian kalibun ibu, ini rangsang jadi cukup sekian jadi pasukan tiga, mati lah.